Gorsha. Simto. Mardunsa. Zaj. Mardunsa. Simto. Zaj. Simto. Zach. Mardunsa. Lorsham. Simto. Zach. Simto. Mardunsa. Lorsham. Mardunsa. Talat. Weep Flort. Simvalu. Zaj. Simto. Lorsham. Zaj. Lorsham. Zaj. Simto. Zaj. Mardunsa. Pulsing whips. Forga. Barco Zelk. Go. Barco Zelk. Snarkleflap. Duvazoo.
Snarkleflap. Simto. Lorsha. Wazoo. Yavool. Rafia. Simto. Lorsham.
Lardunsa. Lorsham, Lardunsa. Tinibza. Pulsey whips. Tell us. Simto. Duvazoo. Sabib. Lardunsa. Snarkleflap.
Sabib. Tinipsa. Sabib. Simto. Sabib. Sabib. Fadish. Rafia. Mardunsa. Talat. Talat. Thank you.
Bravo. Fadish. Fadish. Lives.
Sa. Sweet floors. Si Valu. Tinipsa. Yavul. Kalabukas. Ipa. Vazoo. Cordy's.